Saksikan telefilm Mendarat di Syurga, sebuah kisah mengenang tragedi pesawat yang terhempas MH370 dan MH17 yang hampir sedekat berlalu. Telefilm terbitan Zil Production ini bakal mengisi slot Cereka Rama di TV3 pada 8 April 2023, Sabtu, jam 10 malam. Skrip Maizura Ederis dan Mar Mohamad diarahkan oleh Feroz Kadir. Menampilkan lakonan Siti Saleha, Syafiq Kail, Nat Zainal, Riz Amin, Aida Halida, Muaz Zabir, Syah Faris, Silveni Osman, dan ramai lagi. Raihan, Julia dan Elias ialah orang asing yang tidak mengenali antara satu sama lain. Nasib mereka terikat dengan satu kemalangan penerbangan yang akan mengubah kehidupan mereka selama-lamanya.